Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tidur kembali sama dengan saya Kirkan dan semua sekarang yang duduk kinemaster firi kammatedabana. Semua sekarang insyaallah berkah. Kalau tuan dia mau duduk tekan dan duduk kinemaster firi kammatedabana. Zaman gue ini kadir berbana. Kadir berbana ini kawan yang gue di kinemaster. Kangen gue di kinemaster firi kangen kammatedabana aku mati dari kau ya. Ini berikan dari rumah terima kasih untuk video ini. Terima kasih subscribe. Nim dari semua kerawa, buat nak kenal waktu kena video. Stay dekat YouTube bukan asyik kerawa ngan tidak ngan jangan haru. Ani mak kerja sih. Buat nak kenal waktu kena video stay dekat YouTube bukan dah sih. Subscribe boleh sebab mesti hantu peran sih. Ada mana galiga ni bahasa asyik. Galiga ni hantu subscribe dulu. Aku kerja sih dekat kerawa, buat nak kenal waktu kena video stay dekat YouTube bukan asyik kemas sini malu log dulu. Aku dari semua like. Buat nak kenal galak kena rumput video stay dekat yang dekat. Eh, udah buat video stay yang dekat YouTube peran sih. Aram berikan dengan aplikasi nora, dengan arani frog lah sembuh. Aplikasi makan guna dengan kembarau, krom rano frog kuda aplikasi nora sembuh. Aplikasi makan ni guna sembuh dengan waktu yang kain master waktu orang ini dengan aplikasi video adetin. Bawa kulkan ini bah, orang orang ini kita. Aplikasi nora ni jadi ini bah buat pesan ni sembuh. Nama parmea sih nama tidak dengan nama sen dengan orang China dan orang lain. Dengar cina gani dulu sembunyi. Nusan kabo, nusan noka, nusan kuda kabo. Kamu tidak sembunyi kembali. Benar coba resem puna. Aram budi, matu lagi video tidak. Aram rencana. Aram kerja subscribe. Aram kerja kerawa. Gua mesti jahar kerja sebab nolak waktu kini video sedikit. YouTube bukan nasi kamu tidak malu. Insyaallah, hina video kini kanar se. Ia kanar se nomor kan aram nanti. Dukoi dah kain masta mat. Aibana kana semua seri, bukan nanti boleh dah, bukan nanti boleh kan buat mesti dengan dia buat aguan saya lah buat ini, dia buat bini buat aguan bukan saya lah buat bini buat aguan sesuatu yang salah, saya nak cari orang dia aguan, tetapi nak gua agan di mama cumbu, saya nak cari gua dia buat orang gua, saya nak buat bini haru, aku nak, buat bini teh aci nak gengin kafatin se, saya nak cari gua dia, saya nak buat orang saya buat semua, saya pun ada itu kembar, ama mesti kembar nak gua. Era kan kini berubah video asamu abad sih lo, dan umatkan dari kuat dari mangkana dari kaca barat saya, insyaallah ujir video itu klikkan arah saya hilora, arah mereka arah dulu di mati itu video itu teh, sesa barat saya kumpul, dengan kamu mesti saya itu channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah untuk yang mesti kenal kau sama sekirikan arah saya, mesti kari yang lu kain master free, kamu mesti nak borong bana. Tuh insyaallah kau lakukan tuh nanti yang mau dosa, mesti kenal kau sama barat saya dah. Terus tenadai nubuar ke furo Google Chrome. Mahal gara cemat karang tega sembuh. Aram dan subscribe. Aram dari semua kerawa. Buat nukin waktu kini video sedia lagi. YouTube kan dan saya komentin di mana lo cukup. Tuh insya Allah. Ini mungkin coba saya. Fokus ini yang naik kain mas ta. Senda kain mas ta. Ini semua nukin dulu. Salir macam bahan senang gue ngehinnya. Wokan ganda aplikasi ni kau ganda na, angin saya ni kain masta, angin itu video ada tentera, matkan itu bah, angin orang ini video ada tentera, selamatkan itu bah, selamatkan itu anda di ruangan ke, yakinnya pada dalam video itu kan di ruang selain saya ada, tu insyaallah untuk frasa, mat nombor yang follow kedua free, tu insyaallah dalam senarai form follow nombor yang dari hantu Google Chrome, mana aku kau YouTube aja kau kan dah enti hari buka sinjung ada, salau dah nung furno deh, deh nung kar akan saya mondema dengan kau cina, insyaallah akan saya mondema dengan kau cina jadi ni deh kan dah saya nunggu manu es kan dah saya nunggu manu bagi kau dah insyaallah tu, deh nung kar nong tiga hantu, jadi enggak ni hantu nunggu. Tuh, ini di kanan saya nanggu, insyaallah downloadu kinemaster no water mark. Downloadu kinemaster no water mark. Full. Understand. Saya nanggu, kan gue ngedia ya hantung, udah wajib nanggu hantung. Jadi, harus nanggu di kanan saya. Kan hantung ini, kak. Insyaallah, dia nanggu di kanan saya. Mungkin ada yang jauh, cuman. Insyaallah.
அடுத்தது கண்டாரம் செய்ய ஓட்டுமா கனிஷா எல்லாரும் கடி மண்டு பாட நிறையா வச்சுனேன் இங்கே நாருங்க கையா தொண்ணூற்றி தொண்ணூற்றி டூ இங்கே நிறையா தொண்ணூற்றி தொண்ணூற்றி டூ கை மாஸ்டர் ப்ரோ ஆக் டவுன்லோடு நோ வாட் ஆம் ஆக் ஃபுல் அண்டர்ஸ்டாண்ட் ஜேன் தொண்ணூற்றி தொண்ணூற்றி டூ நான் வண்டி அந்த நோட்டிங்க நிமா அக்கர் இந்த இனிமா போங்கார் சனமத் கண்டி இருக்கா தினங்கோ நீங்கள் நோங்கோ ஹிங் கண்டா சிந்தினா இன்னொன்று சமூகம் ஹிங் கண்டா அங்கே ஒன்று சமூகம் ஷல்லா விடங்கையாக வச்சுனேன் salaren sambu alkani se mondo ma danga ya wachne kan den go ngadia wo chabir se den chandi ko ganda anu an chandi ko ganda ya wachne sam kan do li wa chandi ko da ganda wo ngadia la bare ngadi ba ni kiga chu ba mo ni bisa de ya di mo tin no kiga chu ala un di dine na chum se download un ge bo ni za wo ma me download ya ni han tu no di ba nu kare dum kar bin do rawana inshallah dan wa kan go di wa ta ya wo ndin karakane to mondo madanga yawo chinde ni dibogo ke kan han tun se beno ni tanga alamu wana wotuma wo diga haiwa ma yawo chibin se in kai mun kisa wana wotu bin se inshallah dan mu wadin bankar inshallah dan na bankar yawo matakan din na karo dai inda kan se mondo madanga yawo chine ganda han tun ka kan dai inshallah dan ni dibbena da ganda no kan tun da wala wala dan makar dai akwai garo buru-buru mintu wacin itu atau insyaallah itu dua Facebook atau mah download dulu sama ikan dadu mah mah guide nang gue mintu wacin matano agora இன்ஷால்லா தோ தயார் கோடி யாச்சினா கண்டு போ செய்ய மாட்டோமா அதை அரிசிட்டுனாக்க அவன் வீடு என்ன கை செஞ்சு தயாரா பிளேஸ்னா கண்டா ஐசையா வச்சுனேன் இங்கே நம்ம எங்கே நீ ஆயோ அதுவும் அவன் பேரோ வேண்டி வர அவன் பேர் பிளேஸ் வந்துக்கலாம் தென் வீடு இல்லை ஷார்ட் வீடியோ வந்து வீடியோ ஹை ஏறி கண்டு வாங்கி பாரு இன்னொரு சம்பு எங்கள் சம்பு நாங்கள் மிஸ் ஆகுவான யூடியூப் அன்றைக்கு வீடியோ நம்ம நான் வீடியோ சம்பு இன்ஷால்லா ஒரே கண்டாரம் பண்ணுறேன் இங்கே கண்டாரம் செய்யா போடலாம் பாரியம் ஆரம்பி பார்த்து இங்கே தாரா இன்ஷால்லாவும் நாங்கள் வேறு சார் வீடியோவாக நம்ம ஸ்டிங் அம்மாவும் கரெக்ட் சப்ஸ்கிரைப் சப்ஸ்கிரைப் நம்ம வீடியோ தெரிவிக்க யூடியூப் கணக்கு மற்ற நிமிடம் வச்சு போகலாம்